to appear dia sedang okay. Alright. Okay so last week actually uh, for this week sepatutnya kita kena cover 4.2. Okay 4.2 adalah molecular shape and polarity. Okay tapi disebabkan chapter 4 ni satu tajuk yang sangat besar eh. Uh, chapter 4 ni satu tajuk yang sangat besar dan berat pada saya. Pada pengalaman saya dia adalah satu tajuk yang berat. Okay uh, jadi maksudnya saya pernah sebut, saya dah sebut banyak kali. Uh, you kena faham chapter tu orbital semua tu you kena faham and then you must understand uh, groups sebab bila kita tahu groups uh, kita tahu electronic configuration we can determine the group bila kita tahu element itu group apa we can determine the number of valence electron Where the valence electron is used to draw the Lewis structure. So last class, last lecture saya dah ajar how to draw Lewis structure for covalent molecule. Sebelum kita belajar Lewis structure, uh, kalau you ingat kita belajar tentang uh, covalent bond and then dia the punya stability, kita ada uh, apa? Uh, noble gas configuration, and then we have pseudo noble gas configuration, and we have half-filled orbitals in terms of stability of ions. Alright, lepas tu kita belajar tentang chemical bond. We learn, uh, we learn ionic bond and covalent bond. Okay, saya dah tunjukkan how to draw the Lewis structure, uh, how to show the ionic bond by, by using Lewis dot symbol. Okay, ni saya dah ajar. Alright. Okay. And then kita dah belajar tentang how to draw Lewis structure for covalent molecule. Okay. Ada step-step yang you kena patuh. So hari ni saya tak akan ulang. Okay. Sesebuk mana pun kita untuk uh, settlekan assignment, kita kena bergerak dengan masa. Kita yang kena adapt dengan situation. Okay. Uh, dan saya... Uh, cukup lebih kurang lah sepatutnya kalau saya boleh laju saya akan laju minggu lepas memang habis 4.1 so saya memang tak nak bagi pressure pada pelajar saya tak habiskan saya sambung minggu ni dan kalau sempat kita akan masuk 4.2 kalau tak sempat masuk 4.2 saya akan usahakan cara lain lah sebab 4.2 tu pun cerita dia lain sikit okay so now bila nak sambung tentang bond length panjang ikatan okay, bahasa Melayunya panjang ikatan alright uh, di sini student mesti faham bahawa mereka sudah mahir melukis lewis structure. Okey, maksudnya bila dah masuk bond length ini, pelajar we assume that student a uh, mampu, okey, a uh, should be able to draw the lewis structure for covalent molecule. Okey, dan bond length ini akan digunakan pakai sampai kita belajar resonant and 4.3 tak silap saya, hybridization. Okey, so what is bond length? Bond length is distance. Okay, between nuclei of two covalently bonded hydrogen. Uh, sorry, two covalently bonded atoms in a molecule. In a molecule, okay. For example, let's say I have hydrogen molecule. Okay, so dulu bila kita belajar hydrogen ini valence electron-nya ada satu. So one valence electrons. Okay, times one. Uh, satu lagi hydrogen, one valence electron times one. So total valence electron mesti ada dua lah. So this is a simple molecule. Okay, jadi kalau kita buat dia punya Lewis structure, uh, by using uh, Lewis structure yang kita dah belajar hari tu, kita akan buat uh, skeletal structure, draw the draw a single bond and then uh, kita kena tolakkan lah. So kita dah guna, we have used two electrons uh, as a bonding electron. So kat sini tolak dua. Maka no more electron left and since hydrogen must obey duplet rule Maksudnya hydrogen mesti obey kepada duplet so this is the Lewis structure of hydrogen Okay, apa yang saya nak emphasize ataupun highlight kat sini Dulu di sekolah bila kita belajar let's say ini hydrogen atom yang pertama Okay, dia ada satu valence electron, let's say kat sini satu valence electron Okay and I have another one hydrogen atom, ni hydrogen eh Okay, dulu kalau kita belajar masa sekolah menengah, ha, ni menggigil sikit. Alright, sekejap. Okay, uh, katalah kat sini nukleus dia. Okay, so ini ada satu elektron. Uh, satu lagi hidrogen atom ini contribute satu lagi valence elektron kat sini. So ini yang kita panggil dia bonding elektron. Okay, bonding elektron kat mana sekarang? Di sini adalah bonding pair ataupun kita panggil bonding elektron berada di sini yang mana ini adalah case okay, sekejap covalent bond. Jadi sekarang kita nak bercakap pasal bond length, panjang ikatan. So apa yang dikatakan panjang ikatan? distance, jarak between nuclei ataupun nucleus. Okay, of two covalently bonded atoms in a molecule. For example, tadi jarak antara katalah sini nukleus untuk hidrogen atom yang pertama, ini hidrogen atom yang kedua. So jarak antara dua nukleus atom ini kita panggil dia bond length, panjang ikatan for a molecule. Okay, bagi sesuatu molecule. Ah, jadi antara nukleus dengan nukleus dia ada repulsion, antara nukleus dengan uh, elektron kat sini ada attraction. Nu uh, elektron dengan elektron tetap ada uh, repulsion. Jadi uh, Kedua-dua nukleus ini akan berada semaksimum mungkin dan di situlah kita akan ukur diukurnya bond length ataupun jarak uh, sorry panjang ikatan. Okay. So for a given pair of atoms. Okay bagi uh, katalah a given pair of atom pasangan atoms yang diberikan. Okay this is the order of the bond length. Eh, ini adalah dia punya uh, order susunan dalam bentuk decreasing order lah. Okay. So single bond is the longest bond. Okay. Compared, uh, followed by double bond and compared to triple bond. Jadi kalau kita nampak kat sini yang yang apa order kat atas ni nampak triple bond itu adalah yang the shortest. Okay. So in average okay secara average average bond length ini ukuran dia. Dia bagi contoh kat sini, the bond length between carbon-carbon single bond is 154 picometers. Okay, the bond length between carbon-carbon double bond is 134 picometers. And the bond length between carbon-carbon triple bond is 121 picometer. Jadi dari segi average ini, you nampak uh, panjang ikatan bagi triple bond adalah yang paling pendek. So, a shorter bond is a stronger bond. Maksudnya kalau ikatan tu pendek, ni kena catat eh. A shorter bond. A shorter bond. Is a stronger bond. Ikatan yang paling pendek ataupun ikatan yang pendek itu adalah ikatan yang kuat jadi bila ikatan itu kuat, it is difficult to pull away ataupun uh, susah untuk diputuskan lah ini sangat penting bila kita belajar uh, pasal hybrid dan resonance. nanti uh, tapi yang ini penting lah mungkin soalan boleh tanya ni uh, soalan macam ni boleh tanya dalam objektif ni ataupun UPS dia boleh tanya susunan uh, order of the bond the strength of the bond pun boleh ditanya Okay, so secara asas basically this is what you have to know for bond length alright Okay. Uh, the plausible structure. Okay. Bila kita panggil plausible kat sini, sekejap eh, ada pula memo penting kena kena settlekan ni ketua jabatan lagi. Nanti-nanti ha, kelas. Okay. Plausible structure kat sini. Ini maksudnya adalah struktur yang mungkin. Okay. So the plausible structure. Okay. For example dia bagi kat sini uh, carbon dioxide. So kalau saya nak baca boleh je. Kalau saya nak baca je, anda dah tunjukkan Okay, however, saya memang boleh baca Cuba sekarang ni saya nak ajar benda tu Sebab this is the first knowledge to you Okay, certain molecules such as carbon dioxide So dia bagi contoh kat sini carbon dioxide Can have more than one Lewis structure Okay, Uh, nanti saya terangkan, saya tunjukkan secara live macam mana boleh dapat structure ini atau ini. Okay, however, the most stable structure is used to represent the molecule which is referred as the most plausible Lewis structure. Okay, jadinya sekarang, for example, okay, saya buat soalan. Okay, uh, okay uh, saya pergi kat sini dulu. Draw all possible structures of carbon dioxide, CO2. Carbon dioxide dia punya uh, chemical formula is uh, CO2 Okay lepas tu saya combine soalan tu calculate the formal charge for each atoms Okay so saya nak ajar sekarang macam mana daripada uh, kalau lah carbon dioxide itu mempunyai lebih daripada satu Lewis structure uh, macam mana kita nak pilih how we are going to choose the most possible structure so we are going to use formal charge so saya kena ajar dulu macam mana you boleh dapat uh, dua ni dua structure ni Pelajar yang bagus dia dah tahu dah nak lukis ni ha, Tapi saya anggaplah pelajar masih mungkin tak mahir lagi Baru saya ajar formal charge Okay Okay As usual Okay we have the chemical formula of carbon dioxide So Draw all possible structures of carbon dioxide Maksudnya kita kena gunakan Lewis structure Okay Lewis structure L huruf besar lah ya Okay So Since carbon dioxide ini Eh It is a covalent molecule Covalent Molecule. Okay, jadi how to draw the Lewis Structure for Covalent Molecule? Saya tak perlu nak terangkan lah kenapa dia Covalent Molecule. Of course lah dia mesti ada Covalent Bond. Kenapa dia Covalent Bond? Ah, Mestilah sebab combination metal, de, uh, dan metal dengan non-metal. Okay, so macam mana nak buat ni sekarang? Saya, uh, maksudnya sekarang how we are going to start to draw the Lewis Structure ni kelas? Any idea what is the first step? Ah. Ha. Valence electron. Okay. ah uh, valence electron tu nak buat macam mana? Apa nak buat dengan valence electron? Saya tengah kelas. Okay ha. Huh. Anybody would like to respond? Calculate the total valence electron. Yes. Okay. So siapa yang cuba tadi tu uh, dia sebut uh, valence electron tak jelas what we are going to do with the valence electron. So the correct step is calculate the total number of valence electron. Jadi yang ini memang pelajar kena buat lah. Tak payahlah nak buat skematik tapi tunjukkan jalan kerja kita kira. So we have carbon. How many valence electron of carbon? Ah, Berapa valence electron carbon? Macam mana nak Four. tahu? Kita kena tahu dia group berapa. Yes Gan? Group? Eh 14. Ah, Group 14. So how many valence electron? 4. Four. So, since carbon is an element from group fourteen, so it has four valence electron times one because in this molecule it only has one carbon atom. So, total we have four electron which is come from carbon. Oxygen is an element from which group? Anybody would like to respond? Sixteen. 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 So, it has six valence electrons. Times 2 because we have two oxygen atoms in the uh, chemical formula. So total his, here is 12 electron. Jadi uh, total kan. Uh, total must have 16 electron in this molecule. Maksudnya 16 electron inilah yang kita akan gunakan sebagai bonding pair. Bila saya sebut bonding pair maksudnya adalah e e electron yang akan form bond. Covalent bond tu. And then maybe ada yang do not involve in chemical bond yang kita panggil dia sebagai lone pair. Okay, what is the next step? So maksudnya sekarang kita masih ada 16 elektron. Okay, so let's say I have the first structure. Sebab dia kata all possible structure kan? Uh, structure one let's say. So firstly, we have to draw the skeletal structure. CO2. Lukiskan struktur rangka ataupun skeletal structure. Which atom will be the central atom? Atom yang jadi atom pusat ataupun yang yang dekat tengah-tengah tu siapa? Why uh, you choose on. carbon? Why you choose carbon? Electronegativity dia. Uh, apa kaitan dengan electronegativity? Ah, uh, apa kriteria atom yang kita nak pilih sebagai central atom in terms of electronegativity? We must choose yang lagi banyak. Yang lagi banyak ah uh, lagi lagi elektronegatif gan kurang kurang ah uh, kalau so uh, yang bercu tu bagus tapi kena betulkan salah faham eh uh, to be a central atom we must choose uh, the least electronegative atom so between carbon and oxygen carbon ni group 14 oxygen group 16 so carbon is less electronegative than oxygen jadi carbon will be the central atom Okay, buat dia punya skeletal structure and oksigen akan jadi surrounding atom. Okay, bukan sebab ada satu karbon, ada dua oksigen, uh, kita pilihlah karbon tu jadi central atom. Sebab satu, dua tu lagi mesti kat tepi. Ah, Itu memang salah. Itu memang salah habislah. Uh, kita kena gunakan konsep elektronegativiti. Ingat lah, konsep elektronegativiti ni sampai 4.2 you akan guna. Okay, jadi tadi 16 elektron. So, we have used, kita dah guna how many electrons? Uh, sebagai uh, to form this covalent bond. Dekat bond ini ada satu bond, satu single bond tu ada berapa elektron? Dua elektron. Dua. Dua. So sekarang kita dah guna berapa? Empat elektron. Empat. So baki ada lagi berapa? Dua belas. Dua belas. Okay. Ini yang masih remain yang kita tak usik eh. Okay. Sekarang what is the next step? Kita dah draw the skeletal structure. What is the next step? Ah, Siapa ada nota hard copy ke nota dekat device lain ke boleh lah tengok. Ah, ha, apa next step? Ah, ha, cepat kalau tak tak habis awak punya lecture. Saya boleh laju tapi kasihanlah orang yang tak faham ataupun orang yang betul-betul nak memahamkan. Ha, apa next step? Ini baru skeletal structure. Adakah kita boleh consider ini sebagai Lewis structure? Bila kita kata Lewis structure dia mesti ada step dan peraturan yang kita kena ikut. Ah, ha, apa seterusnya? valence uh, elektron yang lain tu kita octetkan dekat ni. The remaining valence elektron ini ki kita, mesti guna to octet the surrounding atom first. Kita kena octetkan dulu oksigen atom. Ah, uh, Jadi oksigen sudah ada dua kat sini maksudnya kalau dia kena obey octet rule dia mesti dikelilingi oleh 8 elektron total. Karbon, oksigen, nitrogen ini antara atom yang mesti obey octet rule. Tak ada isu. Jadi so uh, I have to put 2, 4, 6 Okay 2, 4, 6 Campur dekat bond tu sudah 8 Jadi berapa saya dah guna? 12 electron and no more electrons left Okay bila kita dah buat ini Kita kena check Macam saya sebut tadi ini antara atom-atom yang mesti octet So now I have this structure Adakah structure ini sudah mematuhi octet rule bagi semua atom Belum ha, Belum, siapa yang tak octet C, carbon Ah carbon. Ha, carbon tak octet Jadi kita kena pastikan carbon ni mematuhi octet rule Tapi we cannot add more electron because kita dah guna semua 16 electron Tak percaya you kira kat sini termasuk yang dekat bond tu sudah ada 16 Okay, so kita dah belajar dalam kelas yang lepas in order to octet the atom Kalau masih lagi ada yang tak octet Okay, kita akan buat multiple bond Bila saya sebut multiple bond, it could be a double bond or triple bond So kita try dulu buat satu double bond So macam mana kita nak buat double bond, kita boleh gunakan any lone pairs from uh, surrounding atom. So let's say saya nak gunakan yang daripada sebelah sini Okay saya gunakan sepasang. So apa saya buat? Saya gunakan sepasang lone pair itu Sebagai bond elek uh, bonding elektron so saya buat satu double bond kat sini Okay Okay uh, so macam tak berapa cantik pulak uh, So kalau you guna pencil tak ada masalah lah boleh padam-padam dekat kertas Tapi benda ni memang kena buat lah uh, Salah Louis Racha akan salah semua benda eh Okay so you tengok kat sini carbon tu sudah octet belum Carbon sekarang dikelilingi berapa? Enam kan? Oh. Um, belum lagi. Jadi sekarang we have to uh, make a multiple bond. So let's say saya nak guna satu, sebab carbon ni, ah ni pun satu satu lagi knowledge. Carbon kalau kita buat Lewis dot symbol dia one, two, three, four. Ini minggu lepas saya hajar. Okay. Kan saya dah sebut daripada Lewis dot uh, Lewis. symbol itu kita boleh dapat banyak info. Antaranya kalau macam ni carbon is a non metal. So maksudnya dia boleh form covalent bond. Maximum number of covalent bond that can be formed by carbon atom adalah empat. Okey. So macam mana? Tak kisahlah semuanya single bond. Ataupun uh, kiri kanan double bond. Nampak dia octet kan sebab dia mesti obey octet rule. Atau mungkin ada satu triple satu double. Eh sorry, satu single. Ah uh, yang penting dia masih obey octet rule. Jadi maksudnya saya boleh buat, saya boleh pilih lagi satu lone pair di sini. Okay, sorry. Untuk buat satu lagi multiple bond sebagai triple bond di sini. So kalau you check oksigen yang saya tunjuk ni, ah uh, yang sebelah kanan ni dah ota, uh, oksigen ni octet tak? Dah. Octet. Okay, yang kiri octet tak? Octet juga. Okay, so carbon octet tak? Carbon pun dah. Ah, ha, carbon pun octet. Jadi this is the Lewis structure of carbon dioxide. Ah, ha, itu satulah. Tapi kita pun, saya dah bagi tahu tadi dia boleh buat, maksudnya carbon ni dia boleh buat uh, semua single bond atau dia nak octet dengan dua double bond. Jadi apa kata kita buat structure yang kedua? Eh, structure yang kedua. Ha, tak apa saya tambah page baru. Dah tambah tadi rasanya. Okay, structure yang kedua. Structure number two. Okay, by using the same total number of valence electron, 16 valence electron, draw the skeletal structure, carbon, oxygen, oxygen. So I used, uh, already used 4 valence electron. So baki 12. Okay, octet kan, saya tunjuk satu persatu eh. Octet kan oxygen by using 12 electrons itu. Okay, sudah so octet. Okay, tetapi karbon yang tak octet, so I have to make a multiple bond to make sure karbon obey the octet rule. Okay, so kat sini saya akan buat multiple bond. Jadi tadi saya dah buat satu triple bond, apa kata saya buat satu double bond di sebelah kanan by using one of the lone pair. Tapi karbon masih tak octet, so now I have to use another one from the left uh, oxygen atom. So katakanlah macam ni. Okay, adakah semua atom dalam struktur ini telah mematuhi octet rule? Semua dah octet belum? Yes. Ah, ha, semua sudah octet, right? Okay, good. So now, okay. Oleh kerana kedua, so saya tak boleh kata structure tu ni yang betul. Structure number one ni salah. They are Lewis structure. Dua-dua ini adalah structure one and structure tu ni adalah Lewis structure. But which one is the most plausible structure? To choose the most plausible structure, we have to use formal charge. What is formal charge? Sorry. Difference between the valence electron in an isolated atom and the number of electrons assigned to that atom in a Lewis structure. Perbezaan antara valence electron uh, in an isolated atom tu maksudnya atom yang, uh, atom yang terasing tu lah, karbon, oksigen, oksigen and the number of electron assigned to that in a Lewis structure. Okay, mungkin uh, tengok tu tak faham. We have a formula for formal charge. Okay basically the formal charge can be calculated by using this uh, formula number of valence electron of each atom minus total number of lone pair electron plus half of bonding electron jadi kalau you tengok kat sini kena kenal lone pair yang mana bonding electron yang mana and of course number of valence electron yang mana okay so sekarang let's say kita tengok kepada structure yang pertama ni tadi We are going to calculate the formal charge. Okay, sekarang saya nak kira formal charge. So nak kira formal charge, kita kena, uh, maksudnya nak choose the most plausible structure. Kita kena kira formal charge setiap atom. Okay, let's say saya nak start dengan oksigen yang paling kiri. So biasanya kalau kita nak buat, kita akan lukis baliklah, Bukan lukis semua. Kita lukis oksigen yang uh, atom yang kita nak kira tu. Uh, so I want to calculate the formal charge for this oksigen atom maksudnya yang sebelah kiri ni. Okey, by referring to the formula, saya malah nak crop tu. Okey, firstly to calculate the number of sorry, the total for, the the formal charge. First kalau kita tengok tadi kita mesti ada number of valence electron of oxygen atom. So, number of valence electron for oxygen atom is 6. Macam mana tahu? Memang kena tahu. Sebab tu tadi saya tanya. Okay, minus minus Okay, kalau tengok formula minus apa kelas? Ada ha, dia tak nampak. Number of lone pair electron. Okay, number of lone pair electron maksudnya sekarang. Okay, kalau you tengok kat sini, sekejap eh. Eh. Dah, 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 dah terlebih dah ni. Okay, number of lone pair. Ah, ha, sekejap patah balik. Mana tadi? Okay, tengok dekat oksigen ni ada berapa lone pair. Kita kena kira. Kira dot tu ada berapa? One, two, three, four, five, six. 6, Okay. Plus half of bonding pair. Separuh daripada uh, elektron yang berada pada bond. Okay. Maksudnya kat mana? Kat sini. Ah, Dekat sini ada berapa elektron? Dekat bond tu ada berapa elektron? Two, right? Ah, Okay. Jadi sekarang kalau diselesaikan 6 minus 6. Betul tak ni? 6 minus 6 plus 1. Betul tak? Ini 6 tolak enam Okay satu per dua daripada dua berapa? Satu kan? Tolak satu Okay berapa? Kalau saya salah betulkan eh? Zero right? Tak payahlah tekan kalkulator congak je ni Eh sorry zero pula Enam uh, tolak enam kosong negatif satu betul? Betul? Yes. Ha. So saya boleh letaklah kat sini negatif one Okay, the formal charge is negative one. Okay, let's continue. Uh, benda ni memang saya saya cukup memahami. Saya cuba untuk uh, slow sikit. Uh, so, jangan risau lah tak ikut uh, apa. Kalau mungkin kelas lain dah laju. saya boleh, Kalau nak laju, saya boleh laju. Okay, so now let's continue with uh, the central uh, atom which is carbon. So, saya lukis balik carbon. One, two, three. Okay. So by using the same formula, so tolong tengok formula. So firstly, kita tengok uh, the the valence electron of uh, carbon 4 minus is there any lone pair around carbon atom here? Ada tak lone pair pada carbon kat sini? Ni structure satu tadi. Ada tak lone pair kat sini? Lone pair tu elektron yang tidak terlibat dalam ikatan. Yang dot dot tu lah lone pair. There is no lone pair, right? Okay. So zero plus half from bonding pair. Okay bonding pair ni ada ikatan ada empat. Satu, dua, tiga, empat. So dekat setiap ikatan ada dua elektron. So satu per dua daripada lapan. Okay empat lah. So kalau kita selesaikan four minus zero minus four. It is equal to zero. So kat sini Okay saya boleh letak dekat atas tu sebab kalau saya kecikkan ni nanti kan kecil sangat ada tak nampak. So saya letak kat sini zero. Eh sorry, zero. Eh? Okay, now continue with the uh, another one oksigen yang dekat right side tu. Okay, saya lukis semula oksigen itu. Okay, so we have oksigen si ini uh, ada satu bond. Eh, sorry, triple bond kan? Sekejap, uh, triple bond. Okay, sekejap saya edit semula. Okay, triple bond. And then uh, kita ada sepasang lone pair kat sini. Okey, jadinya valence electron of oxygen tadi kita dah bincangkan 6 minus lone pair ada 1, 2, 2 plus half from its bonding pair. 2, 4, 6. 1 per 2 daripada 6. Jadi kalau kita selesaikan 6 tolak 2 tolak 3. 6 tolak 2, 4. 4 tolak 3, positif 1. Ah, ha, so kita boleh bawa ke atas inilah ha, sebab nak mudah tengok kan Positif satu. Eh sorry. Ha, jadi sebenarnya kita boleh lihat juga total formal charge itu masih sama dengan overall charges. Maksudnya apa? Apa maksud saya? You tengok formula CO2 ni kan tak ada charge. Maksudnya charge keseluruhan adalah zero. So kalau kita selesaikan negatif satu tambah kosong. Uh, tambah positif satu sama dengan zero. Uh, kita boleh check sebenarnya. Okay, uh, jadi ini untuk the first structure. So now let's continue with the second structure. Okay, by using the same method. Okay, let's say we start with oxygen at the right, uh, the left side. Okay, we have two lone pairs. Maksudnya dua pasang lah kat sini. Okay, sekarang kita nak kira. So, valence electron of oxygen is 6 electron minus uh, lone pair satu, dua, tiga, empat. Empat plus half from dua, empat. Haa kat situ ada empat. Jadi kalau kita selesaikan kat sini, sorry ya. Eh, Nanti kalau dia tak faham ni. okay enam tolak empat tolak dua. Enam tolak empat berapa? Dua. Dua tolak dua? Zero. So kat sini zero. okay continue with the central atom which is carbon. Saya lukis semula. So carbon uh, valence electron is four no lone pair, so takde lone pair dekat carbon ni, jadi minus 0 plus half from 2, 4, 6, 8 ok, so 4 tolak kosong tolak 4 0, so kat sini pun 0 since oksigen yang sebelah kanan ni sama macam oksigen sebelah kiri so kita kira sekali lah, kalau nak kira sekali lagi pun ok, takde masalah pun 0. Jadi kalau you tengok kat sini total uh, overall formal charge adalah 0 plus 0 plus 0. Ha, sama macam tadi CO2 overall net charge adalah 0. Now we have two possible Lewis structure. Soalannya tadi kan draw all possible Lewis structure. Jadi sekarang kita ada dua possible Lewis structure. So siapa yang kata cikgu tadi kalau macam ni kita kira sebagai Lewis structure tak? Ha, Dia buat macam ni kan? Ini bukan Lewis Structure. Ini baru skeletal sebab tak mematuhi semua rule yang sepatutnya. Macam octet kan. Ha, jadi this is bukan. So kalau pelajar tu kata saya dapat tiga, dia salah lah. Sebenarnya dua saja. So now in order to choose the most possible Lewis Structure, ada kriteria yang kita, kita kena lihat. Ah, ha, nampak? So katalah ha, pelajar tu bergaduh lah. Ha, cikgu saya contoh lah ha, contoh. katalah pelajar tu lukis boron trifluoride BF3 macam ni. Ini ha, saya sebab saya dah biasa buat jadi saya tak payah nak kira Saya dah tahu memang ini Louis structure dia ha, Satu lagi pelajar kata cikgu boron tu tak octet Saya buat macam ni ha, okay. Dia kata saya kan boron Jadi saya dapat structure macam ni Sebab dia kata uh, boron itu mesti octet okay. So kalau bergaduh Nak pilih yang mana ha, Contoh macam case carbon dioxide tadi Kira formal charge dalam setiap structure And then kita tengok kriteria ini First sekali kita tengok kita cari structure yang ada yang semua atomnya zero formal charge Okay, kalau tak ada kita tengok the second criteria uh, you kena tengok structure yang smaller formal charge smaller formal charge ni maksudnya dia menghampiri zero Okay, kalau tak ada kada, kalau tak uh, ada uh, macam ni, dia sama dia smaller formal charge tapi kedudukan charge itu berbeza uh, dekat atom yang berbeza kriteria uh, ketiga pula negative formal charge uh, place on the more electronegative atom. Okay, so now based on the example tadi, ni contohlah, ni dalam nota dah ada. So kalau you tengok structure yang mana? Structure one or structure two yang mempunyai all atoms has zero have zero formal charge. Structure one or structure two? Dua. Structure number two, kalau you tengok kat sini, all atoms in carbon dioxide molecule has zero formal charge. So in this case, kalau saya nak jawab, maksudnya the most possible Lewis structure is structure number two. Why? What is the reason? Because all atoms have zero formal charge. So itu caranya. Jadi, uh, kalau you perasan kat sini memang dah kena mahir buat Lewis structure. So nak mahir kena buat latihan. Latihan saya dah bagi. Uh, dia, adalah pelajar yang dah semak eh bagus. Uh, saya tak katalah maksudnya ni maksudnya dia dah cuba buat. So yang ini dia dia apa eh nak kata Dari ni, loan pair dia, dalam powerpoint dia pun macam tu uh, Saya dah buat yang ni, ni contoh saya salin semula So this is for NCO minus ion uh, okay. So kalau you tengok dalam case ini, untuk ion ini There are three possible Lewis structure Apa itu resonant, nanti saya bagi tahulah sekarang Kalau saya cerita ni kan tak faham Okay, so we have this one Okay eh. Uh, kalau nak ikutkan kat sini ada negative charge lah. Cuma bila kita kira formal charge kita letak kat atas tu. Tak payah letak negatif tu pun tak apa. Tapi nak selamat you letak je tak ada masalah. Okay so saya dah kirakan formal charge siap-siap. Okay. Dalam kes ini saya nak tanya structure 1, structure 2, structure 3 ada tak yang semua atom have zero formal charge? Ada tak dalam mana-mana structure? Okay. Murni kata tak ada. Structure 1 pun Uh, tak ada zero formal charge Maksudnya semua atom uh, Ada satu je lah atom yang ada zero formal charge Tapi kita mencari semua So yang ni pun tak ada formal charge yang Semua atom zero formal charge So first criteria uh, adalah out Okay kita tengok criteria yang kedua tadi Smaller formal charge Okay kalau you tengok formal charge Smaller formal charge tu maksudnya closer to zero uh, So maksudnya sekarang Kalau you tengok negative two zero positive one Negative one zero zero zero, zero, negative one Yang smaller formal charge which is close to zero adalah yang inilah ha, eh, kalau you tengok kat sini So kalau you kira pun zero plus zero uh, Negative satu, memanglah totalnya negative satu Dia akan sama dengan charge kat sini Tapi kalau you tengok atom tu, setiap atom tu apa, mempunyai Formal charge yang menghampiri zero adalah structure dua dan tiga Kalau structure satu ni Dia ada positif satu dia ada zero, dia ada negatif dua, dah tak berapa dekat dengan kosong Ha, jadi atoms yang mempunyai smaller formal charge which is closer to zero adalah structure 2 and structure 3. Tapi nak choose the most plausible structure for between structure 2 and 3 nak pilih macam mana? Kita kena tengok kriteria yang ketiga where the negative formal charge is placed on the more electronegative atom. Jadi kalau you tengok kat sini between nitrogen, carbon, oxygen. Okay ataupun saya buat macam ni lah carbon, 14 nitrogen oksigen ini grup 14 ini grup 15 grup 16 okey which atom is more electronegative carbon nitrogen oksigen yang mana oksigen oksigen is more electronegative compared to carbon and nitrogen okey good alright so uh, kita tengok yang mana antara structure 2 dan 3 yang negative formal charge berada pada oksigen jadi kalau you tengok kat sini structure number 3 Where negative formal charge is placed on oxygen atom which is more electronegative. So structure number 3 is the most plausible structure for NCO minus. Uh, sebab ada atom, kalau anion, of course lah dia punya, dia punya formal charge atom tu tak semua zero. Mesti ada yang, yang tak ni. Yang tak, tak zero kan sebab dia ada charge kat situ. Okay, baik. So setakat ini itu adalah, uh, itu adalah, uh, how we use Lewis structure Uh, how we use formal charts to choose the most possible Lewis structure Jadi benda ni memang kena banyak practice Okay, so kalau saya bagi soalan uh, past years nanti saya tak bagi lagi Sebab saya nak you, you belajar ni dulu uh, Baru you nampak, sebab soalan chapter 4 ni biasanya dia adalah Combination 4.1, 4.2, 4.3 4.4. Uh, dan juga 4.5 sikit. So soalan ni biasa dia gabung. Eh? jadi kalau saya bagi awal pun you, mungkin you tak belajar lagi part-part yang 4.2 part tu susah. Okay so now basically kita tahu uh, bila kita draw Lewis structure, atoms must obey octet rule. Okay but there are few exception, uh, there are a few exception to octet rule. Ada beberapa lah. Eh? Uh, exception to octet rule ada tiga kat sini. Exception maksudnya pengecualian kepada octet rule. Kita faham biasanya setiap atom masih patut octet rule. Tapi ada pengecualian. Kiranya macam special case lah. So bila kita kata exception exception to octet rule, kita kena tahu apakah jenis-jenis exception to octet rule. We have incomplete octet, we have expanded octet and we have odd electron. Incomplete octet maksudnya octet tak lengkap. Expanded octet uh, oktet uh, terkembang lah. Bahasa Melayu ni oktet terkembang. Terkembang eh. Uh, so nanti saya jelaskan odd elektron, odd ni ganjil. Uh, maksudnya electron uh, elektron ganjil. Okay, we, we'll, uh, let's see the first molecule. What is meant by incomplete octet? Exception yang pertama, incomplete octet. Usually it is occur, occurs when the central atom has land less than 8 electron in its valence shell. Okay, tu tak ada masalah. Dia sebenarnya tak ada masalah sangat pun Sebab bila kita kata in exception Dia mesti ada elemen-elemen tertentu yang akan uh, Tidak patuh pada octet rule Jadi apakah what are the elements that uh, Kita kata classify sebagai incomplete octet Elements in group 2 and 3 in period 2 with low metallic properties do not uh do not donate but tends to share the electron so tak payah pening-pening atom apa yang memang confirm dia tak akan octet beryllium boron aluminium cannot achieve octet so this atom memang kita tak perlu octetkan dia bila kita buat lewis structure nya tak perlu octetkan dia sebab dia sudah tergolong dalam incomplete octet okey uh, so kalau you nak ke, uh, nak octetkan juga and then argue are uh, you compare formal charge for example let's say i have beryllium hydride beh2 so dah tunjuk kat sini so dia dah kirakan total number of valence electron bila kita buat lewis structure nampak dia dah guna semua empat elektron jadi contoh dalam kes ni kalau you kata nak octetkan pun memang tak boleh pun uh, sebab hydrogen surrounding atom dia kan uh, jadi kalau you tengok beryllium do not obey the octet rule jadi what is the exception it is incomplete octet. Siapa yang incomplete octet? Beryllium tu yang incomplete octet. Okay. Uh, contoh lain lah. Saya bagi terus contoh kat sini. Okay. Let's say I have uh, boron trichloride. Okay. Uh, boron trichloride. You tengok kat sini. Boron uh, group 15. Chlorine group 17. Jadi kita tahu boron will be the the central atom. Okay. Kira dulu boron 5 valence electron. Kalau saya salah bagi tahu eh. Uh, chlorine seven valence electrons time three. So kat sini five electrons, sini total twenty one, total twenty six. Okay, so bila saya nak lukis, itu itu step pertama. I have to draw the uh, skeletal structure. Okay, so saya lukis skeletal structure-nya. Alright, okay. So now, uh, kita dah guna berapa sekarang? Two, four, six. Ah, ha. So there are Remaining electrons adalah 20 So I have to octet the Betul tak ni saya kira ni jap 2 Hyrogen, helium, lithium, beryllium, boron Boron group berapa? Boron 5, 1, eh saya salah ni 2P1 kan Boron group 13 kan Betul tak? Haa betul Haa 13 Sekejap eh ha. Ni betul ni, ni yang ni salah Okay Grup tiga, belas. So, three valence electron. So, kat sini three, tiga. So, total dua puluh empat. Jadi, saya dah guna berapa tu tadi? Enam kan? Aa, jadi, empat belas dolar enam, lapan belas. Jadi, sekarang saya octetkan klorin. Sebab saya pelik macam mana ada baki dua tu. Okay, klorin. Okay, so saya dah guna berapa sekarang? Saya dah guna habis lapan belas elektron. Tak payah susah-susah octetkan boron sebab dia memang tergolong dalam apa tadi? Incomplete octet. So this is the Lewis structure of boron trichloride. Kalau you argue ataupun you kata eh betul ke kira formal charge. Contoh saya terus tunjuk kat sini eh. Ha, saya congak je lah. Maksudnya saya tak buat formula dulu. Okey boron three valence electron minus there is no lone pair. Satu per dua daripada enam. Ha, satu per dua nanti kan tak faham pula. Satu per dua daripada enam. Satu per dua daripada nak adalah tiga. So kat sini tiga tolak kosong tolak tiga zero. So boron zero formula charge. Okay kita boleh kira untuk klorin. Okay saya tepikan ni sekejap eh. Okay klorin boleh congak lah siapa yang ada tengok kat situ. Uh, klorin you tengok uh, valence dia tujuh tolak lone pair dia ada enam plus okay satu sebab dia sama je kita kira sekali je lah satu per dua daripada dua. Jadi tujuh tolak enam tolak satu tujuh tolak enam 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 tolak satu berapa kelas eh jajak jajak tujuh tolak enam satu satu tolak satu kosong betul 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 ah uh, so zero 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 jadi kalaulah you sebo octetkan boron ni you kira formal charge yang yang secara you octetkan dia you compare formal charge. Jadi dalam kes ini bila kita dah belajar pasal most possible structure tadi we notice that this is the most possible Lewis structure for boron trichloride. So that's why that's why kalau kita tengok tadi dia kata elemen apa yang memang incomplete octet? Beryllium, boron and aluminium. Memang tak payah octetkan dia. Okay. Alright, next we have uh, expanded octet Okey ni pun dah dah tak apa, -apa ni. Expanded octet ni dia uh, usually involve non-metal atoms of third period and beyond and beyond eh which have empty 3d sebab kalau dia berada pada third period dia masih ada 3s 3p 3d. Ah uh. Okay, dia masih ada 3D yang empty. Dia ada 3D subshell tapi dia empty, tak ada elektron. Jadi, contoh kat sini sulfur. Kalau you tengok sulfur ni, it is an element from group 16 and group uh, which is come from period 3. Jadi, bila you kira, okay, bila you kira, total masih ada 48 elektron. Uh, so, nota awak tu dah kira kan, ada 48 elektron. Okay, so kalau saya buatlah lively sebab tu dah tak cantik Sulfur is the central atom uh, Fluorine kita dah kira dia sebagai surrounding atom Okay, tak kisah sebab Louis Strachan ni tidak menggambarkan dia punya molecular shape eh uh, So you, nak lukis gaya mana, you lukis je lah uh, Sebab kita belum lagi belajar molecular shape Okay, so 48 tolak berapa ni? 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 kali 2 berapa? 18 Eh 6 kali 2 berapa kelas? 12 kan? Ha. Okay Okey, so baki berapa? 6, 8 tolak 2 6, 4 tolak 1 36. Ah, ha. so 36 tu lagi kita akan octet Okay Okey, ha. kita guna octet kan fluorin supaya fluorin juga mesti octet. Fluorin ni dia octet. Dia mesti OB octet dulu. Okey, ha, so katalah saya buat macam ni. So saya dah guna berapa? 6 kali 1 2 3 4 5 6. 6 kali 6 36. So no more electrons left. Jadi saya nak tanya sekarang, you tengok pada sulfur, dia telah dikelilingi oleh berapa elektron? Dua, empat, enam, lapan, sepuluh, dua belas. Occurs when the central atom have more than eight in uh, electron in its valence shell dalam molekul tu. Uh, jadi uh, sulfur antara elemen yang boleh uh, patuh kepada uh, boleh tergolong dalam exception to octet rule iaitu expanded octet. Okay. Uh, ada juga yang molekul sulfur sebagai central atom di octet. Maksudnya tak semestinya kalau sulfur je mesti expanded. Uh, ada yang boleh octet ada yang uh, memang expanded. Okay. So saya teruskan dulu. Okay. So this is same fosforus uh, trifluoride sebab saya tengok nota powerpoint dengan pdf pun sama. Uh, so kalau ikutkan saya buat macam ni lah eh dah kira tu. Okey saya tak ajar lagi macam mana nak nak buat. Saya harap you dah faham. So saya salin balik saja structure nya. Okey. Okey. Okay. So siapa yang dah nampak cuba tengok. Uh, maksudnya saya dah gunakan semua elektron tu. Okey, saya dah gunakan uh, 8, 40 tolak 40 tolak berapa tu? 1, 2, 3, 4, 5. 5 x 2, 10 kan? So, saya tolak, sorry. Tolak 10, tinggal 30. Uh, tapi satu klorin tu, dia kan guna 6. 6 x 5, dah 30. So, maksudnya saya memang dah habis guna 30 elektron. Eh, sorry. Alamak. Sekejap, eh. Sekejap, sekejap, sekejap. Uh, saya dah habis guna uh, 30 elektron tu. So no more electrons left Tapi you kena buat betul-betul lah -betul, eh? Saya ni nak cepat ah, Jadi Kalau you tengok apa yang berlaku Phosphorus dikelilingi oleh 2, 4, 6, 8, 10 Maka dia dikelilingi oleh lebih daripada 8 valence electron In its valence shell Maka dia adalah tergolong dalam expanded octet Phosphorus ah, dia boleh jadi octet dia boleh jadi expanded. Ah, uh, so please be careful. Ada molekul yang dia akan octet, fosforus akan patut octet rule. Uh, ada juga molekul yang dia expanded. Okay, uh, saya tak boleh nak cerita lama kat sini, nanti tak habis. Sebab ceritanya seronok, Ah, uh, tapi nanti tak cukup masa. So kita akan bincang lebih waktu tutorial. Okay, so satu lagi, the last one adalah odd electron molecule. Okay, for odd electron molecules, okay, apa yang dikatakan exception tu adalah odd electron molecules. It contain, biasanya bilangan elektronnya ganjil. Memang bilangan elektronnya ganjil dan yang paling penting dia akan contain an unpaired elektron. Elektron yang tidak berpasangan. Okey contoh kat sini kalau you tengok nitrogen monoxide NO. Okey dia dah kira kat sini uh, nitrogen 5. Okey kalau nak ikutkan dia macam ni. Nitrogen oksigen skeletal structure. So saya dah guna 2. Baki tinggal 9. Baki tinggal 9 saya kena octetkan surrounding atom. Okay, walaupun hanya ada dua atom sahaja, nitrogen dengan oksigen. Okay, saya nak tanya, antara nitrogen dengan oksigen, siapa yang central atom? Maksudnya yang less elektronegatif. Ah, siapa? Nitrogen group 15, oksigen group 16 nitrogen. Ah uh, nitrogen adalah less electronegative atom kan? Jadi maksudnya dalam kes ini yang central atom tu nitrogen, surrounding atom je oksigen walaupun ada dua. Jadi apa saya perlu buat dengan lapan uh, la, sorry 9 elektron ini? Saya kena octetkan dulu oksigen. 2 4 6 okey 8. So ada baki lagi 2 4 6 okey nitrogen pula 7 8 ada satu lagi pula. Ah uh, ni. So memang tak boleh nak buat apa tapi sekarang uh, kita kena sebenarnya kita kena gunakan formal chest tu juga cuma saya kat sini saya skip maksudnya uh, saya cuba untuk octetkan uh, nitrogen okay cuba octetkan maksudnya nitrogen double bond saya buat double bond kat situ masih lagi tidak octet maksudnya saya guna sepasang lone pair kat sini buat satu double bond so kat sini kekal lagi ada 3 elektron pada nitrogen. So kalau saya kira formal charge saya congak je eh. Nitrogen adalah 5 5 tolak 3 2 2 tolak 2 sini kosong 6 tolak 4 2 2 tolak 2. Okey, nampak? So that's why dia bagi you jawapan yang ni. Tapi you nampak tak kat sini pada nitrogen ada satu unpaired elektron. Dan lah odd, kat sini odd ganjil sebab so, apa? 3. Lepas tu dia ada unpaired elektron. Ah, ha, okey, adalah odd. Macam mana tahu odd? Kat sinilah ni. Lepas tu ada dia adalah unpaired electron. Maka dia adalah exception apa? Odd electron. Okey, kalau ada odd electron molekul pun boleh, tak ada masalah. Ah, ha, okey. Jadi there are three exception to octet rule. Okey. So, uh, jadi yang ini memang kena kena alert. Maksudnya kalau nitrogen monoxide ni Uh, sepatutnya kita dah tahu lah dia masih odd tapi ada juga molekul lain yang odd electron molekul nanti saya bagi contoh dalam tutorial lah okay uh, next, uh, yang ni saya dah terangkan Okay, yang ni saya nak terangkan sikit ni Most odd electron molecule have a central atom From an uh, from an odd number Biasanya lah eh Biasanya atom yang akan odd electron ni Yang tergolong dalam odd electron ni Dia akan dat Uh, adalah central atom yang datang daripada group 15 atau 17. Uh, ini contoh tadi yang kita dah bincangkan, uh, ini satu lagi contoh. ClO2 kan. Uh, nampak you nampak central atom ni adalah klorin. Okey, uh, jadinya apa exception yang uh, dipunyai oleh klorin dalam molekul yang ini dia adalah odd electron molecule. Okey. Last sekali adalah resonance structure. Okay, tadi kan ada istilah resonance tu. Jadi bila kita sebut resonance structure, okay, what is uh, meant by resonance structure? Uh, two or more Lewis structures for a single molecule that cannot be represented accurately by only one electron. Eh, sorry. Cannot uh, be represented accurately by only one Lewis structure. Dua atau lebih Lewis structure bagi single molecule yang kita tak boleh wakili dengan satu Lewis structure sahaja. Okay, sebagai contoh, saya buat live dah kat sini sebab nanti ada yang tak faham. Okay, ozon kan? Ah, okay, saya buat kat sini. O3. Okay, siapa yang nak pergi vaksin tu boleh pergi vaksin ni. Ada, ada yang tahu saya ni. Nanti boleh tengok di Code Admit. Okay, oksigen, 6 valence electron times 3. Jadi total mesti ada 18 elektron. Eh, sorry. Ah, betul lah, 18. Jadi dalam kes ini, oksigen, oksigen, oksigen bila kita buat skeletal structure. Ha, jadi oksigen yang kat tengah ni adalah central atom dia dulu, uh, central atom. Jadi kita macam biasa kita settlekan surrounding atom. So kita dah guna berapa ni? Empat. Empat elektron. Jadi baki lagi dua belas kita nak octetkan yang surrounding. Okay. So saya octetkan yang surrounding. So saya memang dah habis guna dua belas. Tapi masalah saya adalah oksigen yang central atom ini tidak octet. Kan saya dah sebut karbon, nitrogen, oksigen wajib octet. Jadi saya kena cuba octetkan dia ni. So macam mana kita buat, try buat satu double bond. Ha, jadi saya buat satu double bond, saya dapat okay, structure ini. Okay. Betul tak ni kelas? 8 tolak 4, 12. Betul tak? Betul kan? ke ada satu ni sekejap Saya tiba-tiba ni pula Berapa total? Uh, oksigen berapa? 6 Betul tak kelas? 6 Valence elektron dia 6 kan? Ah. Uh, 6 kali 3, 18 Saya takut saya ada silap kat sini ni Okay, 18 18 tadi tolak 4 Berapa? Eh, salah kira lah Seorang pun tak bagi tahu saya 18 tolak 4 berapa? 18 tolak 4 Ah ha, 14. Okey. So 14 elektron saya gunakan untuk uh, baki tu saya gunakan untuk octet tadi. So saya dah guna berapa tadi? Sejalah baik semula baik semula kat sini. Ah ha, sini. Ah ha, salah salah kira. So saya dah guna 12 elektron. Ada baki lagi 2. Ah ha, yang baki lagi 2 ni nak letak mana? Letak dekat central. Tapi walaupun saya dah letak dekat central, oksigen dekat central atom masih lagi tidak octet. So, saya nak octetkan dia, saya buat apa? Saya kena cuba buat double bond. Gunakan lone pair mana-mana daripada daripada uh, surrounding atom. So, let's say saya nak guna yang sini tadi. Okay, so saya akan buat satu double bond. Okay, cuba tengok oksigen yang uh, the middle, the central uh, atom tu, dah octet belum? 2, 4, 6, 8. Oksigen yang tengah-tengah tu dah octet belum? dah. Dah kan? Ah okay. uh, jadi this is the lewis structure of ozone. Tapi what if saya lukis macam ni? Saya lukis ah uh, lewis structure yang sama tapi saya ubah kedudukan double bond tu. Saya buat macam ni. Ah uh, ni you kena mahir eh. Maksudnya saya salin je daripada yang yang structure pertama ni. Ah uh, saya uh, cuma ubah kedudukan, kedudukan double bond. Adakah saya nak kata ini salah? Adakah structure yang kedua ni salah untuk ozone? Sama tak? Ah, dia sama je kan? Sama. The structures ah sama. Cuma yang bezanya dia punya kedudukan double bond. Sama yang ah, Yeah, good. Okay. The structures have same relative placement of atom. At, uh, structure itu mempunyai kedudukan atom letak apa? Atom itu terletak dekat tempat yang sama but different locations of bonding and lone pair electron. Jadi dalam kes ini yang differentnya adalah double bond. Ah, jadi These are the resonance structure for ozone dan bila resonance structure kita kena gunakan arrow ini. This arrow is used to represent uh, resonance structure. Arrow dalam kimia ni banyak eh. Ada yang macam ni, ha, ada yang macam ni, ada yang macam ni. Semua arrow itu membawa maksud yang berbeza. Jadi untuk resonance kita gunakan yang ini. Okay, ha, so kalau tak ada arrow ini dia bukan resonant, arrow untuk uh, maksudnya resonant must be uh, link kita mesti hubungkan dia guna uh, resonance arrow Okay. any question memang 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 ni lah ngam-ngam uh, ni tapi soalan tutorial tu tak banyak dah Okay. ada masalah uh, same goes to karbonate ion lah uh, nampak tak ni kan dalam nota awak yang ini dah bond kat sini ni dia buat yang ini ini dekat sini. Jadi semua structure tu betul but cannot be represented by only one Lewis structure. So these are the resonance structure for carbonate ion. Jadi bila dia resonant mesti ada arrow ini untuk menghubung, uh, mewakili ataupun untuk kita represent the resonance structures. Okay. So ini baru habis 4.1. Okay. Untuk uh, Predictable tu uh, ada sikit saja soalan. Saya nak masuk sikit 4.2 supaya you nampak kaitannya. Kalau tak nanti nak tunggu minggu depan ataupun video saya boleh tapi lambatlah. Okay. Uh, sekejap. Uh, tak apa. You tengok kat sini nanti kalau ada masalah boleh tanya. Okay ya yeah, sekejap. Eh salah-salah bukan. Ini gambar model dia. Uh, sekejap ya eh, kelas. Okey lah. Bolehlah guna yang ni. Eh. Sekejap. Itu untuk meeting esok tu. Okey. Saya nak bagi intro je. Okey. So now kalau you tengok tajuk subtopik 4.2 molecular shape and polarity. Nampak eh? Molecular shape and polarity. Bila saya sebut polarity ni nanti dia ada kaitan dengan electronegativity. Eh, ha, tapi kita fokus pada ni dulu. Not, uh, what you are going to learn in this subtopic, You are going to, sekejap eh, dia pula boleh pergi auto-save ni. Dia, what uh, we are going to learn in this uh, subtopic, we are going to predict the molecular shape of molecule or ion. Tapi nak predict tu banyak benda you kena tahu. First of all, you must understand valence shell electron pair repulsion theory. Okay, so macam ni. Kalau saya ada, okay, kalau saya ada, uh, contoh. Eh, nak bagi introduction dulu. I have methane molecule, CH4. Okay, katalah saya kata saya nak lukislah Lewis structure, saya pun kira total number of valence electron, saya ikut semua step, saya dapat ini Lewis structure dia. So this is the Lewis structure for methane. So apa yang saya boleh nampak dalam Lewis Structure saya hanya boleh nampak the placement of atom atom tu berada dekat mana? Oh, karbon sebagai central atom hydrogen atoms are surrounding atom saya boleh tahu tu je and then the bond between atoms saya boleh nampak ikatan antara atom itu ada uh, four covalent bonds uh, between carbon and hydrogen atoms kat sini Okay, maksudnya semua single bond itulah yang saya boleh predict So this is Lewis Lewis Structure kalau luar tu dah mendung ni saya risau pula internet ni. Okey. Tapi kalau saya kata molecular shape. Bentuk molekul. Molecular shape ni bahasa Melayunya bentuk molekul. Sebab saya dah ada knowledge tu saya terus lukis. Oh, bentuk molekul dia adalah tetrahedral. Di secara 2D lah. Ah, this is the molecular shape. With bond angle, the bond angle between hydrogen carbon hydrogen, sudut ikatan ini adalah 104.5 degree. So apa tadi molecular shape dia? Molecular shape dia saya sebut tadi tetrahedral. Okay, tetrahedral. Jadi, how to determine the molecular shape of a molecule? Lewis structure saya assume sekarang ni ketika ini mesti mahir. How we are going to determine the molecular shape of a molecule? Dia mesti ada beberapa perkara yang you kena Faham dulu. Okay, the first one adalah tadi valence shell electron pair repulsion theory. Teori penolakan pasangan elektron ataupun uh, abbreviation dia inilah. Kita sebut dia VSEPR. Bukan VSEPR eh? VSEPR. Okay, what is stated ataupun what is VSEPR theory? Each group of valence electrons around a central atom is located as far away as possible from the others in order to minimize repulsion. Setiap atom Okay, each group of valence electron uh, dalam molekul itu, okay, around the central atom, akan berada sejauh mungkin yang boleh in order to minimize the repulsion. Okay, nak cerita pasal Vespa ni pun, panjang sikit lah cerita dia. Okay, so what is uh, the the Vespa theory is used to predict Ah uh, nampak the molecular shape. Maksudnya kita nak guna Vesper theory tu tadi waktu bila? Bila kita nak meramalkan molecular shape from the Lewis structure from the correct Lewis structure Okay, ini tadi saya dah sebut, uh, nampak ini secara, ini kalau guna model, ball and stick model. Tapi kita tak lukis macam ni. Kita lukis macam tadilah saya buat tu. Uh, nak lukis ni nanti saya ajar eh, ada cara dia. Uh, kita lukis macam ni saja. Uh, nampak? So, bond angle dia semua satu, eh saya salah tadi, 109.5. Sorry ya eh, kelas. 109.5. Ya ini water. Sorry, sorry. Ini 109.5. 104.5 adalah water molecule. Sorry. Okey. Jadi, ah uh, nampak. Okey, jadi macam mana kita nak ramalkan Lewis uh, sorry, molecular shape dia begini? Uh, so sebelum sebelum tu kita kena faham electron group. Sebab tadi dia ada sebut in order to minimize the repulsion. So nak faham VSEPR theory kena faham electron group. Okey. Apa jenis-jenis electron group? Okey, first we have bonding pair. Okey. Yang mana satu bonding pair? A single bond. Okay. A double bond. A triple bond. Kita panggil dia bonding pair. Pasangan uh, elektron apa ni? Elektron ikatan. Eh? Bonding pair. Maksudnya elektron yang terlibat dalam bond. Yang membentuk bond itu. For example, we have methane CH4 ni tadi. Okay. So, kalau saya kata how many uh, bonding pairs? Ataupun how many electron groups? One, two, three, four. So, there are four electron groups. Okay. Kalau saya ada carbon dioxide, ayah ni kena dengar betul-betul. Double bond ini, kita treat dia, kita kira dia sebagai satu. Satu group. Ini satu. Jadi, there are two electron groups. A uh, triple bond pun kita kira ni, satu triple bond tu sebagai satu electron group. Okay, the next, we have lone pair. For example, I have water molecule H2O. Okay, you tengok pada central atom, eh? central atom saja. Oksigen. How many uh, lone pair? One, two. There are two lone pair. Okay, tapi kalau you tengok kat sini, electron group dia empat. Sebab apa? Dua lagi daripada bonding pair. So, one, two, three, four. There are four electron groups. Okay, other example, Ni3. Fokus kepada central atom nitrogen. Okay. We have uh, a lone pair. Kita kira satu group. And then kita ada satu, dua, tiga bonding pair. Jadi electron groups total around nitrogen adalah four electron groups. And the last one adalah lone electron. Ha, contoh ni tadi. Ha, ni lone electron. Okay. Ada satu unpaired electron tu kan. Okay. Jadi sekarang kita fokus pada nitrogen. Sebab tadi kan saya tanya dalam NO ni siapa central atom dia? Ah ha, Nitrogen lah. So we have one, two, three. So there are three electron groups around nitrogen atom. So kenapa kita kena tahu electron group ini? Sebab kita nak uh, kita nak faham Vesper teori tu. Okay, jadi uh, sebelum itulah, sebelum saya nak uh, nak, nak ni uh, maksudnya setiap electron group around the central atom. Okay, contoh, contoh. Okay, sebab ni saya tak guna my view board. Okay, contoh uh, kalau macam methane tadi CH4. Ini Lewis structure kan? Okay. Saya nak tanya, what type of electron group yang ada dekat around carbon? Tadi kita belajar apa? Bonding pair, lone pair, lone electron. Apa jenis uh, electron group yang ada pada carbon ni? Eh? Single bond. Single bond kan? Dan bonding pair kan? Maksudnya single bond adalah bonding pair, betul? Uh, jadi ada berapa bonding pair? Satu, dua, tiga, empat. Jadi, Sebenarnya antara bonding pair ni dia saling tolak-menolak. Antara pas uh, elektron uh, bonding pair tu dia saling tolak-menolak. Ada repulsion yang berlaku. Jadi in order to minimize the repulsion, these electron groups akan tend to uh, located as far away as possible in order to minimize the repulsion. So elektron-elektron group ini yang berada pada central atom itu dia akan cuba berada sejauh mungkin antara satu sama lain untuk meminimumkan repulsion. Jadi nanti at the end dia akan uh, dia akan berada dekat mana? Dia akan menghasilkan arrangement tertentu. Macam contoh tadi tetrahedral. Jangan risau macam mana dapat tetrahedral saya akan guide. Ha, ini contoh. Okey contoh macam uh, what, uh, ammonia. Saya bagi lagi satu lagi contoh ammonia NH3. Ha, so kat sini memang dah kena mahir Lewis structure. Okey. Ada berapa elektron group around nitrogen atom? Berapa electron groups? Saya tanya, how many electron groups? One, two, three, four electron group kan? Okay, four electron group tetapi ada lone pair, ada bonding pairs. So, mereka ni, semua electron group ini akan saling tolak-menolak. Okay, dan, tolakkan yang paling kuat adalah antara loan pair dengan bonding pair kat sini. So dia akan tolak menolak sampai menghasilkan satu arrangement tertentu. Okay. Jadi at the end ammonia akan mempunyai shape seperti ini. Saya tak nak bagi tahu dulu shape apa. Ah, okay dia akan jadi macam ni. Nampak? So kalau Louis Rachinnya saya lukis macam ni tadi. So molecular shape-nya ini. So kalau saya tanya uh, saya bandingkan bond angle. Ini tadi 109.5 degrees. Ini adalah 107.3 degrees. Okay. Uh, water pula. Kalau you tengok water eh. Water. Nampak? Ini saya, tak, saya terus buat molecular shape. Uh, dia punya bond angle adalah 104.5 degrees. Okey, jadinya bila uh, electron group around the central atom uh, tends to, uh, to locate as far away as possible to minimize the repulsion according to Vesper teori tadi, at the end dia akan menghasilkan satu arrangement dan menghasilkan bentuk-bentuk tertentu. Okey, contoh kat sini bentuk apa? Tetrahedral. Okey, kat sini uh, V-shape ataupun band. Kat sini apa? Trigonal Uh, ini trigonal piramidal. Uh, contoh. Macam mana cikgu tahu? Dia ada cara. Uh, jadi itu yang di highlight oleh ah uh, Vesper tu tadi. Okey sekejap. Itu yang di highlight oleh Vesper. Okey. Jadinya sekarang uh, saya nak highlight kat sini saja. Ini you kena faham. Ah uh, electron group repulsion ni uh, kenapa menghasilkan shape-shape uh, tertentu? Ini saya akan bincangkan dalam kelas akan datang. Uh, sebab dia ada order of repulsion. Tolakkan antara lone pair dengan lone pair pada central atom adalah lebih kuat berbanding lone pair dengan bonding pair. Contoh kat sini, uh, lone pair pada nitrogen tolak dengan bonding pair pada nitrogen dengan hidrogen. Uh, so kalau kita compare lone pair dengan lone pair punya repulsion, this one is strongest. Okay, ini saling tolak menolak. Ini pun tolak menolak. Okay, bonding pair dengan bonding pair pun akan tolak menolak tetapi the repulsion between lone, uh, bonding pair and bonding pair adalah the weakest. Ah, uh, jadi ini adalah electron group repulsion. Jadinya Inilah tadi yang menyebabkan molekul-molekul itu mempunyai bentuk-bentuk tertentu. So, there are five basic shape. There are five basic shape bentuk asas bagi molekul. Yang ni last. Okay. There are five basic shape. Eh? Sebab yang lepas ni tak boleh nak cerita dulu sebab ada banyak cerita yang saya kena explain. Okay. So, what are the five basic shape? We have linear shape. Secara asas ini kita panggil dia ball and stick model. So, kalau linear shape. Okay. Bond angle between X, A, X. Sudut ikatan antara X, A, X ini adalah 180 degree. Okay, next we have trigonal planar. Trigonal planar ataupun kalau kita lukis dalam bentuk molekul ini. A, X, 3. Uh, dia punya ni adalah A, X, 3. Bond angle X, A, X adalah 120 Okay, next we have tetrahedral. Saya dah sebut tadi tetrahedral. Okay, bond angle dia 109.5. And then we have trigonal bipyramidal. Okay, ah uh, this is the bond angle. Ada dua. ah uh, 90 degrees and 120 degrees. Saya intro uh, bagi tahu dulu. Eh. Last kali untuk five basic shape, kita ada octahedral. Uh, AX6. Okay, AX6. So, bond angle dia 90. Jadi kenapa dia mempunyai bentuk-bentuk ini? Kenapa ada bentuk linear? Kenapa bentuk trigonal uh, planar? Tri, uh, tetrahedral? Uh, sebab dia bergantung kepada electron groups dan juga repulsion tu tadi iaitu VSEPR theory. So sekarang saya dah bagi tahu kenapa dia ada bentuk tertentu sebab according to Vesper theory satu lagi adalah repulsion yang molekul itu uh, kena uh, apa dia punya electron group around central atom tu mengalami repulsion apa dan nanti saya akan ajar electron group arrangement pula. So ada step uh, ada step kalau kita nak tentukan molecular shape. So cerita ini panjang. Sebab itu tajuk empat ni pun saya risau sebab dia sangat sangat padat, berat dan mengambil masa yang lama kalau saya nak terangkan dengan detail kalau saya tak nak terangkan dengan detail pelajar cari sendiri memang boleh tapi pelajar kena buat apa pelajar kena uh, berusaha sendiri okey boleh saya stop untuk lecture dekat sini boleh boleh kelas boleh Ah, uh, okey kita sabar habiskan tutorial dululah ya